tuan-puan sekalian. Tuan-puan, manusia mencari aib kita. Manusia mencari kesilapan kita. Tapi Allah tidak pernah mencari aib manusia. Allah tidak pernah menunggu-nunggu kesilapan kita. Allah tidak pernah mencari aib hamba-Nya. Apa yang Allah tunggu daripada kita ialah taubat, istighfar, permohonan ampun. Allah sangat merindukan kita kembali kepada Allah. Dik, carikan hadis Nabi yang Allah berjalan. Nabi SAW menceritakan tentang hadis kudusi, tuan-puan sekalian. Betapa Allah gembira apabila seorang hamba kembali kepadanya. Yang mana Allah berfirman dalam hadis kudusi, apabila hamba-Ku berjalan menujuku, aku akan berlari menujunya. Dan apabila hamba-Ku kembali kepadaku ataupun pergi kepada Allah sejengkal, selangkah, maka Allah akan mendekati dengan kita sehasta. Allahu Akbar. Tuan-puan dimati Allah sekalian. Ini merupakan satu hadis Nabi SAW, riwayat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Rasulullah SAW bersabda bahawa Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, aku selalu mengikuti sangkaan hamba-Ku. Allah berfirman, aku selalu mengikuti sangkaan hamba-Ku. Tuan-puan sekalian, kalau kita merasakan Allah sayang kita, Allah memang sayang kita. Kalau saat ini kita rasa Allah benci kita, na'udzubillah, tuan-puan sekalian. Kalaulah kita kata, anak-anakku ni walaupun hari ni belum nampak lagi soleh-solehah, insya-Allah anak-anakku ni esok-esok akan jadi anak-anak yang baik. Kita bersangka begitu dan kita yakin begitu, Allah akan mengikuti sangkaan kita. Hati-hati tuan-puan sekalian, jangan kita banyak bersangka buruk. Kerana bersangka buruk itu merupakan satu doa dan ia akan menjadi buruk sungguh. Kalaulah kita sebut tuan-puan sekalian, kau ni, kita cakap dekat anak, tak ada harapan ni. Kalau macam ni nak berjaya esok memang tak ada harapan lah. Tuan-puan sekalian, hati-hati kata-kata yang begitu. Sebab Allah sebagaimana sangkaan hamba-Ku. Subhanallah. Sambung lagi firman Allah ini. Dan aku selalu menyertai dia di mana ia ingat kepadaku. Allahu Akbar. Allah sebut, aku akan bersama dengan hamba-Ku di mana ia mengingatiku. Allahu Akbar. Bila kita ingat Allah, sebenarnya Allah sedang berada dekat dengan kita. Cuma kita tak dibuka hijab. Kita tak nampak, tuan-puan sekalian. Allah menyebutkan, aku selalu menyertai dia di mana ia ingat kepadaku. Demi Allah, sungguh Allah lebih senang menerima taubat hamba-Nya dari seseorang yang mendapat kembali barangnya yang hilang. Dan barang siapa yang mendekati diriku, barang siapa yang mendekat kepadaku sejengkal, aku akan mendekat kepadanya sehasta. Dan siapa yang mendekat kepadaku sehasta, aku akan mendekat kepadanya sedepa. Dan bila ia datang kepadaku berjalan, maka aku datang kepadanya dengan berlari. Subhanallah. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim, hadis yang sahih. Tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, ini firman Allah. Saya ulang lagi sekali, cuba hayati firman Allah yang sangat deep, yang sangat dalam ini. Allah berfirman, aku selalu bersama dengan sangkaan hamba-Ku. Aku selalu menyertai dia di mana ia ingatku. Walau di mana pun kalau kita ingat Allah, Allah sentiasa bersama. Demi Allah, sungguh Allah lebih senang menerima taubat hamba-Nya daripada seorang yang mendapat kembali barangnya yang hilang. Tuan-puan sekalian, bayangkan satu hari kita hilang gelang emas. Kita cari-cari, berhari-hari kita cari. Sampai makan bulan, sampai makan tahun, kita cari-cari. Tuan-puan sekalian, bayangkan satu hari kita jumpa. Boleh bayang tak betapa gembiranya bila kita jumpa? Ya Allah, jumpa, ada rezeki. Syukur jumpa. Cuba bayangkan satu hari kita hilang anak. Tuan-puan pernah tak hilang anak? Pernah tak? Saya pernah satu hari, saya hilang anak di market Filipina. Namanya Market Filipin. Market Filipin ni berada di Australia ketika itu, di Brisbane. Dikatakan Market Filipin ni sebab dia jual banyak barang Asian. Yelah, kita nak dapat kunyit, apa benda-benda yang Malaysia punya ada dekat Philippine Market. Situ memang ramai orang Filipin yang berniaga, tuan-puan sekalian. Dan di kawasan Brisbane, Australia itu kawasan gelap, dikatakan banyaknya jenayah berlaku. Dan biasa Market Filipin bila hujung minggu ni orang ramai, maksudnya pasar dia. Satu hari saya hilang anak saya yang bernama Imran. Subhanallah, kami bawa 5 orang anak kan. Saya sedang dukung baby.
Tiba-tiba Imran hilang. Kami berdua suami isteri cari, Imran hilang. Tak nampak Imran, mana Imran, mana Imran. Tuan-puan tahu tak apa yang berlaku pada saya masa tu? Masya Allah. Saya tinggalkan anak saya yang kecil, yang masih baby, namanya Sofwan ketika itu. Imran masa tu umur dalam 3 tahun. Kan? Masih lasak budak kecil. 3 tahun. Dia berlari. Kami tak tahu macam mana dia boleh hilang sekelip mata. Masa tu tuan-puan sekalian, Allahu Akbar, saya tinggalkan bayi saya yang kecil, yang baru dalam 3 bulan, 4 bulan pada anak saya. Atikah masa tu baru darjah 1. Saya kata, Atikah pegang Sofwan. Atikah jangan ke mana-mana. Tolong tunggu sini. Kemudian Atikah jaga lagi 3 orang adik dia. Saya kata, Atikah tolong tunggu sini. Umi dengan Abi nak pergi cari Imran. Kami berpecah. Kan? Suami saya pergi belah sana, saya pergi belah sini. Ada kedai yang banyak, kedai kecil-kecil banyak, ada ramai orang. Kawasan yang sangat besar. Masa tu saya jadi macam orang gila, tuan-puan sekalian. Imran. Saya tak kisah dah Mak Saleh sedang tengok keadaan saya berjujuran air mata. Saya tak kisah dah masa tu Mak Saleh tengok apa semua. Orang putih ni. Imran. Saya berlari daripada satu kedai ke satu kedai. Saya intai Imran. Suami saya pun sama, cari-cari. Sebab dalam hati saya pergi tepi jalan, saya berlari ke sana sini macam orang gila. Saya bayangkan anak saya diculik, saya tak dapat jumpa Imran. Ketakutan yang amat. Sampailah satu ketika saya nampak suami saya memimpin Imran. Masa tu rasa lembek terduduk, peluk anak dan rasa gembira. Saya kata, Alhamdulillah ya Allah, Engkau kembalikan anakku. Subhanallah, tuan-puan sekalian. Itu saya bagi gambaran. Bayangkan ya, Allah berfirman, Allah kata, demi Allah sungguh Allah lebih senang, Allah lebih gembira, Allah lebih bahagia menerima taubat hamba-Nya dari seseorang yang mendapat kembali barangnya yang hilang, mendapat kembali hartanya yang hilang. Tuan-puan sekalian, saya tak boleh nak bayangkan, tak boleh nak beri gambaran betapa bahagia dan gembiranya saat itu. Tetapi Allah memberitahukan kepada kita. Dalam hadis Qudsi ini Allah menceritakan sesungguhnya betapa Allah gembira, betapa Allah bahagia menerima taubat seorang hamba. Sangat gembira. Melebihi daripada gembiranya kita bertemu dengan barang yang hilang, anak yang hilang. Tuan-puan sekalian, Allah menanti-nantikan kita kembali kepadanya. Allah menanti-nantikan untuk kita bertaubat dan berubah kerananya. Kerana Allah ingin berikan kita syurganya. Tuan-puan sekalian, Allah ciptakan syurga bukan untuk ditempatkan makhluk yang lain. Allah nak tempatkan kita semua. Allah nak tempatkan kita semua. Tuan-puan sekalian, bila berlakunya kiamat kelak, bumi hancur lebur, binatang mati, pokok mati, segala binatang mati, tuan-puan sekalian. Bumi akan hancur, tuan-puan sekalian. Allah berfirman di dalam Al-Quran, yang mana binatang-binatang, pokok, bukit bukau, langit, matahari, semua makhluk sentiasa memuji Allah. Sabbaha lillahi ma fis samawati wal ard. Allah berfirman, Sabbaha lillah, memuji Allah segala apa yang ada di langit dan di bumi. Semua makhluk Allah memuji Allah setiap waktu. Cuma kita tak faham binatang. Kita tak faham bahasa binatang dan zikir binatang, kita tak faham. Nabi Sulaiman AS diberikan Allah kurniaan boleh memahami perbicaraan binatang, tuan-puan sekalian. Sebab itu Nabi Sulaiman pernah menafsirkan bunyi kata itu adalah sedang memuji Allah. Bunyi binatang yang kita dengar mengganggu itu sedang memuji Allah. Dan makhluk yang paling kurang memuji Allah, yang paling sedikit memuji Allah adalah manusia. Sedangkan manusia lah yang Allah berikan paling banyak nikmat berbanding makhluk yang lain, tuan-puan sekalian. Bahkan Allah tundukkan untuk manusia segala yang ada di bumi. Allah tundukkan udara, manusia kuasai udara. Allah tundukkan laut, manusia kuasai laut. Manusia ambil galian dalam laut, ambil petroleum, ambil ikan, ambil mutiara. Manusia, Allah tundukkan bukit bukau untuk manusia. Manusia tarah, buat bangunan, buat itu ini. Allah tundukkan semua binatang untuk manusia.
Manusia sembelih buat makan. Manusia bunuh buat pakaian. Macam-macam Allah berikan untuk manusia, tuan-puan sekalian. Binatang, apabila berlaku kiamat semuanya hancur. Dan bila dibangkitkan di mahsyar, manusia dibangkitkan. Bukit Bukau tak dibangkitkan kembali, walaupun mereka sangat taat kepada Allah. Binatang-binatang tidak dibangkitkan kembali, walaupun mereka taat dan mereka banyak memuji Allah, tuan-puan sekalian. Manusia yang paling banyak kufur dengan nikmat Allah. Allahu Akbar. Allah menciptakan manusia untuk memasukkan kita ke dalam syurganya. Tuan-puan dan mati Allah sekalian. Sekuat mana kita nak masuk syurga Allah, Allah lebih kuat ingin memasukkan kita ke syurganya. Tuan-puan sekalian, sekuat mana kita tidak mahu masuk syurga Allah, Allah lebih kuat ingin menyelamatkan kita daripada nerakanya. Tapi kita tidak sedar. Sebab itu Allah berikan ujian. Allah nak kita faham. Di sana ada sabda Nabi SAW. Nabi bersabda. Nabi sebut, apabila Allah mencintai hambanya, Allah akan menguji hambanya. Allah akan berikan ujian. Sebab Allah tengok kita, tuan-puan sekalian. Hambaku ni bila diberi nikmat, lupa diri. Hambaku ini diberi nikmat, dia jauh. Lalu Allah beri ujian. Allah sentuh kita. Allah ingatkan kita. Allah nak kita kembali kepadanya. Tuan-puan yang dimati Allah sekalian. Sekuat mana kita nak masuk syurga, Allah lebih kuat nak masukkan kita. Dan Allah ciptakan syurga untuk kita. Untuk memasukkan seramai mungkin ke dalamnya. Bukan Allah nak bakar kita dalam neraka. Tetapi sebagaimana Nabi SAW bersabda, Nabi sebut dalam hadisnya yang sahih, Nabi kata, sesungguhnya aku dengan kamu, wahai umatku, seperti seorang lelaki yang sedang menghalang jelaga, menghalang daripada kekatu, menghurung api. Lalu ditanya sahabat, kenapa ya Rasulullah? Aku dengan kamu, wahai umatku, berusaha untuk menjauhkan kamu daripada neraka. Jangan buat begini, tinggalkan ini, beri peringatan, begini-begini. Tetapi masih ramai di kalangan umatku yang ingin menuju kepada api, iaitu neraka. Na'udzubillahi min zalik. Tuan-puan sekalian, cuba kita baca lagi sekali hadis Nabi ini sampai habis. Demi Allah, sungguh Allah lebih senang menerima taubat hambanya dari seorang yang mendapat kembali barangnya yang hilang. Dan barang siapa yang mendekat kepadaku sejengkal. Kita dekat Allah sejengkal je. Kan sikit je nak dekat dengan Allah. Kita ubah sikit je. Maka aku akan mendekat kepadanya sehasta. Sehasta ni lagi panjang. Maksudnya kita dekat sejengkal, Allah akan dekat lebih jauh dengan kita. Dan siapa yang mendekat kepadaku sehasta, aku akan mendekat kepadanya sedepa. Sedepa, tuan-puan sekalian. Nak kata betapanya Allah sangat suka hambanya yang mula berubah kepadanya. Dan apabila ia datang kepadaku berjalan, aku datang kepadanya dengan berlari. Sampai begitu sekali, tuan-puan sekalian. Contoh, kalau kita nampak ada anak kita yang kecil kan, anak kita yang kecil berjalan. Betapa kita ni sayang sangat dia. Kita nampak dia berjalan nak datang kita, kita berlari pergi ambil dia. Subhanallah. Tuan-puan sekalian, itu gambaran betapa Allah cintakan kita. Sebab itu saya sebut tadi, tuan-puan sekalian, tolong kita balas cintanya Allah. Bukan susah, tuan-puan sekalian. Allah tidak meminta sesuatu yang berat, sesuatu yang tidak mampu kita buat. Bahkan hasil daripada kita taat kepada Allah, Allah nak tambah, Allah nak tambah, Allah nak tambah. Sebenarnya Allah meminta bukan sebab Allah memerlukan kita. Tetapi Allah meminta kita buat sesuatu sebagai bukti cinta kita kepada Allah. Sebagai tanda ataupun sebagai cara untuk Allah tambahkan lagi nikmat. Tuan-puan sekalian, Allah meminta bukan sesuatu yang kita tidak mampu. Bagi muslimat, Allah meminta kita tutup aurat. Adakah itu sesuatu yang berat? Berat kalaulah kita rasa ia susah. Susah kerana kita terlalu mengikut hawa nafsu. Adakah nafsu yang kita ikuti ini boleh membantu kita? Adakah nafsu yang kita ikuti ini yang memberi rizki kepada kita? Adakah nafsu yang kita turuti, nafsu ingin dipuji, dilihat cantik, dilihat seksi, dilihat kita ini mengikut peredaran zaman dan sebagainya? Adakah nafsu ini yang boleh memberikan kita apa-apa kebaikan? Tidak. Nafsulah yang akan merosakkan kita. Nafsulah yang akan menyebabkan kita terhumban ke dalam neraka. Nafsulah yang menyebabkan kita hilang rasa cinta kepada Allah. Rasa syukur dan berterima kasih kepada Allah. Sahabat-sahabat wanita sekalian, kalau kalian bernekat pada saat ini, ya Allah, aku ingin balas cintamu, ya Allah. Aku ingin menjadi hamba-Mu yang baik.
Kerana aku sedar saat ini, tiada yang lebih mencintaiku melainkan-Mu, ya Allah. Engkau mencintaiku melebihi suamiku mencintaiku. Engkau mencintaiku melebihi ibu ayahku. Engkau mencintaiku daripada sekalian manusia yang mencintaiku. Kerana Engkaulah satu-satunya Tuhan yang sentiasa mengawasiku, yang menjagaku daripada sejak aku berada dalam perut ibu. Kemudian setelah aku lahir, Engkaulah yang memeliharaku, ya Allah. Ketika di dalam perut ibu, tuan-puan dimati Allah sekalian, kita tak ada udara, kita tidak ada cahaya, kita dalam air, tapi kita tidak lemas. Kita sentiasa dijaga dalam pelukan kasih sayang Allah. Tuan-puan sekalian, setelah kita lahir, kita tidak mampu melakukan apa-apa. Kita hanya mampu duduk di setempat saja. Tapi Allah keluarkan air susu daripada ibu kita. Air bersih, air suci yang datang daripada darah, Allah tukar menjadi air susu yang putih bersih. Kita cukup khasiat daripada susu tersebut. Allah berikan susu itu untuk kita. Lalu apa yang berlaku pada kita, tuan-puan sekalian? Kita semakin membesar. Daripada kita tak pandai berkata-kata, Allah berikan kita ilmu. Allah yang alim berikan kita ilmu, kita pandai berkata-kata. Daripada kita tak boleh berdiri, kita tak boleh berjalan, akhirnya Allah yang qawi menguatkan lutut kita, menguatkan kaki kita. Daripada kita mampu berjalan sampai kita mampu berlari, insya-Allah. Daripada kita ini tak tahu apa-apa, Allah yang hakim beri kita kebijaksanaan. Allah bagi kita pandai bercakap, Allah pandai kita buat banyak perkara. Namun tuan-puan sekalian, cuba tengok diri kita. Setelah kita pandai berkata-kata, adakah kita menggunakan kata-kata ini kepada perkara-perkara yang baik? Setelah Allah bagi kita pandai berkata-kata, adakah kita menggunakan kata-kata ini dengan banyak baca Al-Quran? Setelah Allah berikan kita kuat untuk berjalan sampai kita boleh berlari, adakah kaki ini banyak melangkah ke rumah Allah, banyak melangkah ke masjid, banyak melangkah ke majlis ilmu? Ataupun kita telah gunakan kaki kita ini melangkah ke tempat yang menjauhi Allah? Setelah tangan kita ini Allah berikan kekuatan, adakah telah kita gunakannya untuk menuliskan perkara-perkara yang baik, tuan-puan sekalian? Setelah Allah berikan kita kebijaksanaan, adakah kita gunakan untuk jalan yang baik? Tuan-puan dimati Allah sekalian, nak tahu hakikat diri kita dengan Allah, lihat dua keadaan. Pertama, ketika kita solat. Kedua, ketika kita baca Al-Quran. Allah sebut dalam Al-Quran, aqimis salah li zikri, dirikan solat untuk mengingatiku. Tetapi cuba lihat tuan-puan sekalian, adakah ketika solat kita ingat Allah? Tak. Kita banyak ingat dunia. Sedangkan dunia ini adalah milik Allah. Dunia ini ujian untuk kita. Kalaulah ketika solat pun kita tak mampu nak ingat Allah, nak syukur Allah, nak rindu Allah, bagaimana di luar solat kita nak ingat Allah, tuan-puan sekalian? Dan saat ini Allah sedang kurniakan apa kepada kita? Allah sedang kurniakan apa, tuan-puan sekalian, sedar atau tidak? Allah sedang kurniakan kita Ramadan yang kita rindui sekian lama. Allah sedang temukan kita Ramadan, tuan-puan dimati Allah sekalian. Sebelum Ramadan datang, ramai orang meninggal dunia. Seminggu sebelum Ramadan, sehari sebelum Ramadan, sejam sebelum Ramadan. Dan kita saat ini, semua yang ada, semua yang hadir ini, kita dah sampai 12 Ramadan. Kita sedar atau tidak, kita sedang berada di bulan yang penuh dengan rahmat, penuh dengan pengampunan. Bulan yang mana Allah nak berikan syurga kepada hamba-Nya. Allah nak bebaskan daripada api neraka. Allah nak makbulkan doa kita, tuan-puan sekalian. Ramadan yang mana hadis Nabi yang sahih Nabi sebut, antara doa yang dimakbulkan Allah adalah orang yang berpuasa daripada start puasa sampai berbuka. Dan pada malam juga adalah doa saat-saatnya makbul. Subhanallah, waktunya kita minta dengan Allah sepanjang masa. Bila kita mampu terus sebut, ya Allah berikanlah aku syurga, jauhkan aku daripada neraka, gunakan ibu ayahku syurga. Subhanallah, kita tak layak untuk syurga Allah. Tetapi dengan doa, kalau Allah makbulkan, mudah-mudahan kita dapat syurga Allah. Subhanallah, muslimin muslimat yang dimati Allah sekalian. Kita sedang berada di syurga Allah. Kita sedang berada di taman syurga Allah, iaitu majlis ilmu. Ini nikmat yang besar. Berada pula di bulan Ramadan yang mulia. Maka tolong jangan sia-siakan. Siapa yang ingin berubah, siapa yang ingin bertaubat, siapa yang ingin kembali kepada Allah, inilah waktunya, jangan bertangguh. Saya sangat sedih, saya sangat duka cita. Sebab kita dapat melihat masih ramai manusia yang bukan semakin baik di bulan Ramadan, tapi semakin dahsyat. Auratnya semakin dahsyat.
begitu terbuka dan begitu bangga menayangkan maksiat. Saya sangat sedih bila melihat ada telimowi, ada drama yang masih memaparkan pakaian-pakaian yang seksi. Saya memang tak tengok TV tuan-puan sekalian sebab tak ada siaran Astro semua tu, tak ada. Tapi bila saya tengok share-share di FB, sekarang ni saya tak tahu cerita apa. Tapi ada cerita di Astro, drama Melayu, yang mana wanita Islam memakai pakaian yang sangat singkat. Baju skirt yang melebihi separuh daripada peha. Maksudnya kalau peha tu separuh, dia atas lagi. Dan dikatakan dia pelakon Muslim. Saya kata macam mana orang Malaysia, sebuah negara Islam, boleh membenarkan drama wanita pakaian seksi Islam pula tu ditayangkan bulan Ramadan. Dahsyatnya. Rasa sedih sangat. Bila pada minggu lepas kita tengok pula tular berkenaan dengan apa? Satu drama tentang agama sesat, tentang ajaran sesat. Kan pelakon wanita mencium kaki pelakon lelaki, bukan dalam keadaan mereka berlapik ke apa, cium betul-betul. Mulut cium betul-betul, bukan kaki palsu, kaki. Saya kata kenapa di bulan Ramadan ini dihebah-hebahkan, disiarkan. Allahu Akbar. Kita tengok pula ada seorang PU diuji oleh Allah. PU tu tak salah, bagi saya tak salah. Dia hadir untuk jemputan, bacaan doa dan tazkirah. Tapi cuba lihat pakaian wanita yang mengadakan majlis tazkirah tersebut. Dedah aurat yang sangat dahsyat. Ini satu kemungkaran yang sangat dahsyat di bulan Ramadan. Kalaupun kita kata mereka jemput ni, itu sebagai tanda kesombongan yang sangat dahsyat di hadapan Allah di bulan Ramadan. Bukan kita kata okeylah tu dia jemput untuk baca doa, untuk tazkirah. Tuan-puan sekalian, ini satu bentuk penghinaan kepada Ramadan. Satu bentuk penghinaan kepada Allah. Bagaimana di bulan Ramadan yang mulia? Bulan yang mana Allah tutup pintu neraka, tapi anda buka pintu neraka. Yang mana bulan Allah buka pintu syurga, tapi anda tutup pintu syurga. Kalaupun anda memang seksi, kalaupun anda bangga dengan tubuh badan yang Allah ciptakan, tolong jangan berlakukan hal begitu di bulan Ramadan. Tolonglah, subhanallah. Media-media, TV, walaupun anda nak kaut keuntungan, nak kejar rating dan sebagainya. Saya tengok bagaimana Brunei, tuan-puan sekalian. Kenapa Ustazah banyak tahu pasal Brunei? Semasa tak ada COVID dulu, tuan-puan sekalian, sebulan sekali, selang 2 bulan, selang 3 bulan, saya ni selalu dijemput ke Brunei. Saya ada kawan-kawan yang rapat di Brunei. Saya tengok macam mana kehidupan Brunei. Saya tahu bagaimana negara Brunei sultannya. Rejab, Sya'ban, Rejab, Ramadan, Syawal adalah bulan yang dilarang untuk menampilkan hiburan-hiburan. Tak dibenarkan konsert, tak dibenarkan hiburan-hiburan yang lara. Semuanya hiburan yang terpilih, yang menutup aurat sahaja yang ditayangkan di TV. Mereka ada peraturan tu demi menghormati bulan-bulan yang mulia di bulan Ramadan. Brunei bukan tak ada, tuan-puan sekalian. Brunei bukan tak ada non-Muslim. Ada Cina, ada India, ada agama Kristian. Bukan Islam full, tak. Tetapi mereka boleh menetapkan. Sebab apa, ini bulan yang mulia bagi umat Islam. Walaupun hiburan ini bukan non-Muslim, walaupun untuk Kristian, tak dibenarkan bagi menghormati bulan yang mulia. Kita, tuan-puan sekalian, semua jabatan kita ada. Semua majlis kita ada. Institusi agama begitu banyak. Kita pemimpin semuanya Islam. Tetapi cuba tengok industri hiburan kita hari ini. Walaupun kepalanya orang Islam. Kadang-kadang, ya Allah, kita tak terkata dah. Kalau di sebelum bulan Ramadan, tuan-puan yang dimati Allah sekalian, kita tengok, kita rasa sedih. Tetapi bila bulan yang mulia ini masih dicemari dengan peristiwa-peristiwa begini, tuan-puan sekalian, kesedihan itu bertambah-tambah. Subhanallah. Jadi, mudah-mudahan tuan-puan dimati Allah sekalian, kita yang berada di saat ini, apa yang mampu kita buat dalam keadaan negara kita penuh dengan diliputi maksiat, walaupun majlis ilmu itu banyak. Allah telah datangkan kita wabak COVID-19, tetapi wabak ini nampaknya belum cukup untuk mengajar kita. Kenapa hari ini Brunei boleh solat rapat, boleh solat dekat? Sebab mereka telah berbebas daripada COVID. Tuan-puan sekalian, kawan saya, mesej saya peringkat awal COVID. Wabak tu menular di Brunei. Apa
apa yang pemimpin Brunei, imam-imam, mereka serentak baca Yasin setiap hari. Radio baca Yasin ni, baca sehinggalah wabak itu. Dan mereka yakin bahawasanya wabak ini satu bala, satu ujian hukuman Allah. Lalu mereka, pemimpin mereka terus melenyapkan sebarang bentuk hiburan maksiat. Dan sampai hari ini mereka bebas. Ya, mungkin kita kata, jangan banding dengan Brunei Ustazah. Brunei negara kaya. Brunei rakyat dia 500,000 je. Kita 36 juta kot. Mana boleh banding. Tuan-puan dimati Allah sekalian, peringkat awal COVID dulu kita ingat tak? Pemimpin kita ada baca doa. Masa tu kita rasa sayunya. Masa itu kita diingatkan tentang agama, kembali pada agama, maksiat dikurangkan. Tetapi rupanya kita tidak bertahan lama. Setelah itu berlakunya konsert demi konsert, hiburan demi hiburan, dahsyat demi dahsyat. Dan cuba kita lihat situasi kita hari ini. Subhanallah. Solat jarak, masjid ditutup. Ini satu musibah yang berat. Masjid ditutup, majlis ilmu disekat. Masya Allah, Allahu Akbar. Tidak cukupkah dengan segala musibah dan ujian ini untuk membuatkan kita kembali kepada Allah? Tuan-puan dan mati Allah sekalian, tajuk kita pada hari ini adalah 3 hati dijentik rindu. Ketahuilah saat ini kalau saya menangis bukan tanda saya ini dekat dengan Allah, tetapi saya sedang menyesali diri saya. Ketika saya sedang bercakap ini, saya sedang merenung diri saya betapa saya telah merugikan setiap hari Ramadan. Dan hari ini dah 12 hari Ramadan. Allah sediakan terlalu banyak untuk kita. Dan tolong kalau kita masih belum dijentik untuk berubah. Lebih kurang dalam 5,000 yang hadir pada saat ini, hampir 6,000 yang hadir pada saat ini. Marilah sama-sama kita nekat, kita istighfar. Astaghfirullahalazim. Kita istighfar, ya Allah, aku mohon ampun kepadamu, ya Allah. Aku mencintaimu, ya Allah. Aku merinduimu, ya Allah. Aku ingin balas cintamu, ya Allah. Aku ingin menjadi hamba-Mu, ya Allah. Aku ingin kembali kepadamu, ya Allah. Bantulah kami, ya Allah. Allahu Akbar. Subhanallah, tuan-puan dimati Allah sekalian. Jaga solat kita, jaga aurat kita. Banyakkan mohon ampun, banyakkan istighfar. Dan saya nak sudahi dengan satu firman Allah Subhanahu wa ta'ala. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Sadaqallahul azim. Allah berfirman, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa-jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, kembalilah kepada Tuhanmu dalam keadaan engkau redha dengan Allah dan Allah juga meredaimu. Fadkhuli fi ibadi, maka masuklah di kalangan hamba-hambaku yang soleh. Wadkhuli jannati, dan masuklah di dalam syurgaku. Subhanallah, tuan-puan dan mati Allah sekalian. Moga saat kita mati besok, saat kita nak ambil nyawa, nak terpisah nyawa daripada badan, saat yang paling kita takut, saat sakaratul maut. Malaikat maut sedang mencabut nyawa kita. Saat nyawa itu telah pun keluar daripada bahagian kaki, naik sampai ke buku lali, naik lagi sampai ke lutut. Kita tahu nyawa itu akan ditarik sedikit demi sedikit. Sampailah ke tangan kita, sampai ke perut kita, sampai ke dada kita. Masya Allah, ini saat yang paling menakutkan dalam hidup kita. Sampailah nyawa kita di halqum. Kita sangat mengharapkan kita dipanggil dengan panggilan ini. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, kembalilah kepada Tuhanmu dalam keadaan engkau redha dengan Allah dan engkau akan diredai oleh Allah. Fadkhuli fi ibadi, maka masuklah di kalangan hamba-hambaku yang soleh. Wadkhuli jannati, dan persilakanlah masuk ke dalam syurgaku. Subhanallah. Tuan-puan sekalian, Nabi bersabda, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa yang akhir kalimahnya, saat akhir nyawanya telah pun sampai ke dada, lalu dia mengucapkan la ilaha illallah,
dan dia mati dalam keadaan tersebut, Nabi kata dakhalal jannah, maka dia pasti masuk syurga. Dia pasti dakhalal jannah, maka dia pasti akan masuk syurga. Tuan-puan sekalian, Nabi bersabda lagi, afdalu zikru la ilaha illallah, zikir yang paling afdal, yang paling utama la ilaha illallah. Maka sepanjang Ramadan ini, tuan-puan sekalian, banyakkanlah zikir la ilaha illallah. Apa maksud la ilaha illallah? Tiada ilah, tiada sembahan, tiada Tuhan, tiada tempat mengadu, tiada tempat minta tolong, tiada tempat berlindung, melainkan Allah. Bila kita sebut la ilaha illallah, saat kita diuji, kita akan kuat. Sebab apa? Allah akan hantar pertolongan. Sebab kita sebut la ilaha illallah, tiada yang maha menolong melainkan Allah. Tiada yang maha bersama dengan aku, tiada yang maha melindungi aku melainkan Allah. Bila kita sebut la ilaha illallah, jangan kita faham tiada Tuhan melainkan Allah saja. Tetapi tiada Tuhan itu bermaksud Tuhan itulah yang maha melindungi, Tuhan itulah yang maha menolong, Tuhan itulah yang maha memberi, Tuhan itulah yang maha mendengar, Tuhan itulah yang maha bersama dengan kita. Zikir paling afdal, banyakkan ucap. Barang siapa yang banyak mengucapkan kalimah ini saat hidup, insya-Allah saat dia mati dia mampu mengucapkan kalimah la ilaha illallah. Dan banyakkanlah doa dengan Allah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Tuan-puan sekalian, sebab itu doa yang diajarkan oleh Allah sendiri, dan itu doa yang ditekan oleh Rasulullah, dan Rasulullah menyebutkan itulah doa yang sangat Rasulullah cintai. Tuan-puan dimati Allah sekalian, mudah-mudahan perkongsian pada hari ini mendapat manfaat, memberikan kita suntikan rasa rindu kepada Allah, suntikan rindu kepada syurganya. Kita rindu pertemuan dengan Rasulullah. Mudah-mudahan Rasulullah SAW menerima kita sebagai umatnya, dan kita boleh melihat Rasulullah dengan mata kita ketika di syurga. Kita boleh melihat wajah Rasulullah, melihat wajah Sayyidatina Khadijah, wajah Sayyidatina Fatimah. Kita boleh melihat wajhullah, Allahu Akbar, Tuhan kita. Kita boleh melihat wajah ibu ayah kita kembali. Boleh melihat wajah ayah kita yang kita rindu, yang telah pun meninggal dunia, yang telah pergi, subhanallah. Mudah-mudahan Allah kurniakan semua nikmat. Bulan Ramadan yang pasti akan berlalu ini, tuan-puan sekalian, hari ini dah 12 Ramadan, manfaatkanlah. Banyakkan zikir la ilaha illallah, banyakkan istighfar, banyakkan membaca Al-Quran, banyakkan sedekah, subhanallah. Banyakkanlah kita, tuan-puan dimati Allah sekalian, dengan Al-Quran. Sebab ukuran cinta kita dengan Allah adalah Al-Quran. Ukuran cinta kita dengan Rasul adalah selawat. Banyakkan selawat, subhanallah. Mudah-mudahan kita semua menjadi hamba-Nya yang Allah redha, dan kita akan diredai oleh Allah, dan kita akan kembali dengan jiwa yang tenang. Saya mohon maaf salah dan silap. Terima kasih kepada semua. Terima kasih banyak-banyak. Saya sayang semua kerana Allah, kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.